masalah batuk yang bila batuk tu dia jadi macam batuk kronik tu. Bila saya cuba mengamalkan pengambilan maskar ni, dia sangat berkesan. Dia membantu mengurangkan batuk saya dalam jangka masa yang singkat lah. Dan saya tidak menghadapi apa-apa masalah bila mengambil, walaupun orang kata dua kali sehari saya mengambilnya, pagi dan malam. Selain daripada batuk hilang, kita rasa bertenaga dan badan rasa ringan. Selalunya macam saya minum 1 sudu teh dan terus minum air lah. Memanglah kalau dah kita tu semestinya ada asid kan, tapi sebab campuran dia macam dia ada kurma, dia tak rasa yang cuka yang melampau lah. Sebab dia ada rasa manis, tapi manis buah. Boleh cuba pengambilan cuka maskar.